Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Pagi ini insyaAllah kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur secara tematik, iaitulah bertemakan hidup mengabdi, hidup berbakti. Inilah buku rujukan kita, dan tuan-tuan puan-puan yang memiliki buku bolehlah buka halaman 242. Dalam kuliah yang lalu saya menyentuh tentang sifat hamba. Jadi kena faham sifat hamba ini tuan-tuan dan puan. Sebab ia ada kaitan dengan ibadah. Sebab apa, dalam bahasa Arab mudah. Bila sebut ibadah tu kita faham dah. Ia adalah aktiviti memperhambakan diri. Itu makna ibadah. Sebab dia daripada perkataan abada ya'budu, dari perbuatan menghambakan diri. Maka sebab tu dalam Quran kita melihat kita sendiri menyebut hari-hari kalimah apa? Na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Jadi kalimah itu jelas. Jadi kita dah faham dah mengabdi diri. Kenapa? Kerana mengabdi diri, kerana kita ni saudara, kita hamba. Itu mudah. Sebab itulah kena balik kita ke ambil akar kata daripada bahasa Al-Quran tu, daripada bahasa Arab tu. Baru kita rasa diri kita ni siapa. Jadi ibadah itu ialah aktiviti memperhambakan diri. Itu sebab kita guna kalimah mengabdi diri. Walaupun sebelum ini kita dibiasakan dengan kalimah menyembah. Sebenarnya menyembah itu tidak juga salah, tetapi makna dia agak sempit. Kena jelasnya, sebab menyembah itu seolah kita merujuk kepada solat je. Kerana waktu solatlah kita sembah Allah. Sedangkan waktu lain, contoh puasa, waktu makan, minum. Sebab itulah kena faham pengertian yang lebih tepat ialah na'budu itu kami mengabdikan diri kami. Kami memperhambakan diri kami. Itulah makna ibadah yang lebih tepat. Dan lebih luas, holistik. Jadi tuan-tuan dan puan, mari kita melihat bahawa bagaimana saya telah sebut dalam kuliah yang lalu, Nabi kita SAW disebut Allah sebagai hambanya. Atau kadang-kadang Allah sebut hamba kami. Kama kita baca surah An-Nisa ayat 172, surah 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yastankifal masihu an yakuna 'abdan lillah walal malaikatul muqarrabun. وَمَنْ يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا. Nabi Isa Al-Masih tidak sekali-kali enggan dan angkuh daripada menjadi hamba kepada Allah. Demikian jugalah sikap malaikat yang sentiasa berdamping dengan Allah. Dan sesiapa yang enggan dan angkuh daripada beribadah, mengabdikan diri kepada Allah, serta dia berlaku sombong, takbur, maka Allah akan menghimpunkan mereka semua kepadanya. Allah nak ceritakan dalam surah 4 ayat 172 ini bahawa Nabi Isa yang diangkat sebagai Tuhan oleh orang-orang Kristian itu, hakikatnya dia sendiri sedar diri dia siapa. Sebab itu disebut dalam ayat ini bahawa Nabi Isa tak malu, tak segan. Apalagi nak sombong angkuh, tak ada.
Sebaliknya dia mengaku dirinya sebagai hamba kepada Allah. Malaikat lagi hebat, makhluk yang lagi kuat, yang lagi gagah, perkasa. Mereka semuanya tak malu untuk mengaku hamba kepada Allah. Jadi Allah nak sebut ni, kita ni siapa kita ni? Kalau nak rasa malu, nak rasa hina bila kita ni mengabdi diri kepada Allah. Sedangkan Allah sebut ni, malaikat ni makhluk yang lebih hebat lah bandingan kita. Malaikat ni makhluk yang tak pernah ingkar perintah Allah. Bayangkan. Malah malaikat ini sifatnya gagah, perkasa. Mereka taat kepada apa saja perintah Allah. Kita tak mampu. Ya? Nak melihat bagaimana itu pun Allah sebut mereka sentiasa melaksanakan beribadah, mengabdi diri sepanjang masa. Ada malaikat yang bersujud-sujud lah mereka. Ada yang merokok-rokok lah. Yang bertasbih terus menerus. Masya Allah. Bayangkan. Ini yang disebut tentang makhluk yang namanya malaikat. Jadi mereka ini juga terus menerus beribadah kepada Allah. Sebab itu disebut dalam ayat-ayat lain bahawa malaikat ini sentiasa melaksanakan perintah Allah. Apa saja yang disuruh, tak pernah mereka membantah. Ya, jadi di situlah kita melihat ketaatan bagaimana para malaikat ini sentiasa mengabdikan diri mereka kepada Allah. Jadi Allah sebut ini untuk mengingat kita, hai manusia, kamu tu siapalah sangat? Kenapalah kamu kufur? Kamu ingkar, tak nak mengabdikan diri kepada Allah. Sedangkan lihat ni, manusia mulia, para nabi, para rasul, mereka malah bangga menjadi hamba kepada Allah. Maka apalah kamu? Siapalah kamu? Para malaikat disebut mereka taat, patuh, mengabdi diri kepada Allah. Maka kenapa kamu, manusia, dan juga termasuk jin, kamu kufur, ingkar, tak mau mengabdi diri kepada Allah. Di situ kita melihat ya bagaimana melalui ayat ini Allah mengingatkan. Jadi sedarlah, sebab itulah kita dalam melaksanakan ibadah, kita mesti ada perasaan itu, ada emosi ini. Bahawa kita sedar, kita sekarang rokok, sujud ini, aku ni hamba kepada Allah. Maka aku kena rokok, kena sujud kepada Allah. Maka di saat itulah baru kita kualiti ibadah kita tadi. Apa yang saya sebutkan sebelumnya itu, kualiti ibadah kita akan meningkat. Kerana kita melakukan bukan sekadar ritual, bukan sekadar upacara-upacara, tetapi kita lakukan dengan penuh sedar. Dari dalam hati, dari dalam jiwa kita. Kita lakukan semua itu kerana kita sedar diri kita ini, aku ini hamba Allah. Itu tuan-tuan puan-puan. Mari kita baca surah 89, suratul Fajr, ayat 27 hingga ayat 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, tenteram, kembalilah kamu kepada Rabb engkau dalam keadaan diradai dan kau meredakan. Radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah kamu ke dalam kelompok hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurga. Lihat bagaimana nanti kita di hari akhirat, orang-orang yang beriman, orang-orang yang beramal saleh, Allah akan panggil dengan kalimah abd. Berarti Allah sebut ni,
Fadkhuli fi ibadi. Masuklah kamu ke dalam kelompok hamba-hambaku. Mana satu kalimah kemuliaan. Allah mengangkat darjat kita sebagai hamba-hamba dia. Kemudian barulah masuk ke jannah. Lihat, itu sebab kita kena tadabbur. Al-Quran ini kena tadabbur. Tuan-tuan perempuan, baru kita dapat merasakan bahawa betapa hebat besarnya kalimah ibad tadi. Jadi ketika Allah panggil kita, wahai hamba-hambaku, mana kita bangga tu. Sebab apa? Di situ ada kemuliaan. Nak bawa masuk ke jannah, Allah sebut dulu kalimah. Masuk dulu ke dalam kelompok hamba-hambaku. Kamu jadi hamba-hambaku, maka kamu dapat masuk ke dalam jannah. Tuan-tuan perempuan, sekadar itu dulu kuliah kita. InsyaAllah saya akan buatkan catatan nota kita. Sekarang itu kuliah kita, insyaAllah kita bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.